Bismillahirrahmanirrahim. Nama saya Muhammad Hakim bin Adam. Hari ini saya akan membentangkan tentang doa dalam kehidupan menurut Al-Quran dan As-Sunnah. Kita masuk kepada pendahuluan. Doa ialah rayuan atau pengharapan seseorang hamba itu kepada Allah Subhanahu Wa Taala untuk mendapatkan kebaikan daripadanya. Bukannya keburukan ataupun keburukan untuk orang lain. Caranya adalah dengan mengangkat kedua tapak tangan. Setiap manusia itu mempunyai keperluan dan keinginan yang tersendiri. Dan doa kepada Allah Subhanahu Wa Taala memohon rahmatnya agar hajat mereka dikabulkan. Walaupun hajat mereka tidak dikabulkan sekarang, tapi pasti hajatnya akan dikabulkan. Kerana Allah tidak akan memungkiri janjinya. Allah Ta'ala telah berfirman, وَقَالَ رَبُّكُمُ ادْعُونِي أَسْتَجِبْ لَكُمْ إِنَّ الَّذِينَ يَسْتَكْبِرُونَ عَنْ عِبَادَتِي سَيَدْخُلُونَ جَهَنَّمَ دَاخِرِينَ. Maksudnya, berdoalah kepadaku dan saya akan kuperkenankan bagimu. Sesungguhnya orang-orang yang menyombongkan diri dari menyembahku akan masuk neraka Jahannam dalam keadaan hina dina. Surah Al-Mu'min ayat ke-60. Setiap doa pasti Allah akan kabulkan. Dan apabila orang yang tidak mengharapkan pertolongan dan kebaikan kepada Allah dan mereka ni tak nak berdoa, maka mereka ni akan digolong dalam golongan orang yang sombong. Seterusnya daripada hadis An Abi Hurairah qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam salasu da'awati mustajabatun la syakka fihinna da'watul mazlumi wa da'watu musafiri wa da'watu walidi ala waladihi. Yang berbawa maksud dari Abu Hurairah, ia berkata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, ada 3 jenis doa yang akan dikabulkan yang tidak ada keraguan padanya. Doa orang yang dizalimi, doa musafir dan doa orang tua untuk anaknya. Hadis riwayat Tirmizi. Kepentingan berdoa. Pertama, Allah Subhanahu Wa Taala akan membantu orang yang mengingatinya dan berharap kepadanya. Firman Allah, "Fadhkuruni adhkurukum washkuruli wala takfurun." Maksudnya, kerana itu ingatlah kamu kepadaku, nescaya aku ingat pula kepadamu, dan bersyukurlah kepadaku, dan janganlah kamu mengingkari nikmatku. Surah Al-Baqarah ayat yang ke-152. Apabila kita mengingat kepada Allah Subhanahu Wa Taala dengan menginginkan dan memohon kepada kebaikan, maka Allah akan ingat kepada kita dan akan memberikan kebaikan kepada kita. Dan seterusnya, setiap doa pasti akan dikabulkan. Firman Allah, وَقَالَ رَبُّكُمُ ادْعُونِي أَسْتَجِبْ لَكُمْ. Maksudnya, berdoalah kepadaku, nescaya akan kuperkenankan bagimu. Surah Al-Mu'min ayat yang ke-60. Setiap doa pasti Allah akan kabulkan. Kalau tidak di dunia, pasti akan di akhirat. Kerana Allah tidak akan memungkiri janjinya. Dan yang seterusnya, dengan mengingati Allah, dapat menenangkan hati. Firman Allah, Allazina amanu wa tatma'innu qulubuhum bizikrillahi alla bizikrillahi tatma'innu qulubu. Maksudnya, orang-orang yang beriman dan hati mereka menjadi tenteram dengan mengingat Allah. Ingatlah, hanya dengan mengingatinya, hanya dengan mengingati Allah, hati menjadi tenteram. Surah Ar-Ra'd ayat yang ke-28. Baiklah, saya telah bahagikan doa fajar kepada 10 bahagian. Bahagian yang pertama, Allahumma inni as'aluka rahmatan min indika tahdi bihal qalbi wa tajma'u biha syamali.
وتجمع بها الشمل وتلم بها شعاثي وترد بها ألفتي وتصلح بها ديني وتحفظ بها غائبي وترفع بها شاهدي وتزكي بها عملي وتبيد بها وجهي وتلهمني بها رشدي وتقضي لي بها حاجتي وتعصمني بها من كل السوء. Maksudnya, Ya Allah, sesungguhnya aku memohon kepadamu akan rahmat yang turun dari sisimu, yang dengannya engkau memberi hidayah di dalam hatiku, dan dengannya engkau himpunkan yang bercerai-cerai daripada segala urusanku, dan dengannya engkau kumpulkan yang bercabang-cabang daripada segala pemikiranku, dan dengannya engkau pulangkan segala yang menjinakkan hatiku, dan dengannya engkau perbaikan akan agamaku, dan dengannya engkau peliharakan segala sesuatu yang gaib daripada pandanganku, dan dengannya engkau terima syahadaku, persaksianku, dan dengannya engkau bersihkan segala amalanku, dan dengannya engkau putihkan akan wajahku, dan dengannya engkau ilhamkan kepadaku akan petunjukku, dan dengannya engkau tunaikan segala hajatku, dan dengannya pula engkau peliharakan aku daripada segala kejahatan. Bahagian yang kedua, Allahumma inni as'aluka imanan khalisan yubashiru qalbi wa as'aluka yakinan sadiqan hatta a'lama annahu lan yusibani illa ma katabtahu alayya waridani bima qasamtahu li. Yang membawa maksud, Ya Allah, aku meminta kepadamu akan iman yang murni, yang memenuhi lembaran hatiku, dan meminta kepadamu akan yakin yang sebenar sehingga aku menyedari bahawa tidak ada sesuatu yang berlaku terhadap diriku kecuali apa-apa yang telah engkau putuskan ke atasku, dan aku meminta supaya aku reda dengan segala pemberian yang engkau bahagikan kepadaku. Bahagian yang ketiga, Allahumma inni as'aluka imanan sadiqan wa yakinan laisa ba'dahu kufr wa as'aluka rahmatan analu biha syarafa karamatika fi dunya wal akhirah. Maksudnya, Ya Allah, sesungguhnya aku meminta kepadamu akan iman yang benar dan yakin yang tidak ada kufur lagi selepasnya. Dan aku meminta akan rahmatmu yang dengan rahmat itu aku akan mendapat kemuliaan di dunia ini dan akhirat kelak. Seterusnya, bahagian yang keempat, Allahumma inni as'aluka sabra indal qada wa fawza indal liqa wa manazil syuhada wa aisha suada wa nasra ala al-a'da wa murafaqata anbiya. Maksudnya, Ya Allah, sesungguhnya aku memohon kepadamu akan kesabaran untuk menerima segala keputusanmu dan keuntungan ketika aku bertemu denganmu. Dan aku memohon supaya diberikan kepadaku kedudukan para syuhada dan kehidupan orang-orang yang bahagia. Dan aku memohon kemenangan terhadap segala musuh-musuh dan memohon supaya aku dikumpulkan bersama para anbiya pada hari kiamat nanti. Bahagian 5. Allahumma inni unzilu bika hajati wa in du'ufa ra'yi wa qasura amali wa aftaqartu ila rahmatika fa as'aluka ya qadiyal umur wa ya syafiyas sudur kama tujiru bainal buhur an tujirani min azabis sa'ir wa min fitnatil qubur wa min da'watis subur. Maksudnya, Ya Allah, hanya kepadamu akan aku persembahkan segala hajatku, walaupun lemah pemikiranku, aku dan kurang amalanku. Aku sangat berharap kepada limpah rahmatmu, maka aku meminta kepadamu, wahai Tuhan yang memutuskan segala perkara dan yang menyembuhkan segala penyakit yang ada di dalam dada. Ya Allah, seperti mana engkau pisahkan di antara segala lautan, maka engkau pisahkan aku daripada siksaan neraka sa'ir dan daripada siksaan kubur dan daripada laungan penyesalan.
Seterusnya bahagian yang keenam. Allahumma wa ma da'ufa anhu ra'yi wa qasura anhu amali wa lam tablughu niyati aw am aw umniyati min khairin wa ad wa adtahu ahadan min ibadatika aw khairin anta mu'tihi ahadan min khalaqika fa inni aghrabu ilaika fihi wa as'aluka ya rabbal alamin. Maksudnya, ya Allah, apa juga kebaikan yang lemah fikiranku daripada mencapainya dan kurang daripadanya niatku dan cita-citaku sama ada dari kebaikan yang pernah engkau janjikan untuk memberikan kepada sesiapa sahaja daripada hamba-Mu atau daripada kebaikan yang telah engkau kurniakan kepada sesiapa sahaja daripada hamba-Mu. Maka sebenarnya, ya Allah, aku sangat berharap supaya engkau mengurniakan kebaikan yang seperti itu kepadaku dan aku sangat memohonnya bagi diriku, wahai Tuhan sekalian alam. Bahagian yang ketujuh. Allahumma ij'alna hadina muhtadina ghaira dallina wala mudillin harban li'a'daika wa silman li'awliyaika nuhibbu bihubbika nas wa nu'adi bi'adawatika man khalafaka min khalqika. Maksudnya, ya Allah, jadikanlah kami ini daripada golongan hamba-Mu yang mendapat petunjuk dan memberi petunjuk kepada orang lain, bukan daripada golongan yang sesat dan bukan pula daripada mereka yang menyesatkan orang lain. Jadikanlah kami memusuhi akan orang yang memusuhi Engkau dan berdamai dengan seluruh penolong-Mu. Jadikanlah kami mencintai manusia dengan kecintaan-Mu dan memusuhi dengan permusuhan-Mu siapa sahaja yang ingkar kepada-Mu dari makhluk-Mu. Bahagian yang ke-8. Allahumma hadha ad-du'a'u wa 'alaika al-ijabatu wa hadha al-jahdu wa 'alaika tuklanu wa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma ya zal hablil shadid wal amril rashid as'aluka al-amna yawmal wa'id wal jannata yawmal khulud ma'al muqarrabina shuhud war ruka'is sujud al-mufina laka bil uhud innaka rahimu wadud wa anta taf'alu ma turid. Maksudnya, ya Allah, inilah doa kami dan kepadamu diharapkan untuk terima dan hanya sekadar ini sahaja usaha kami dan kepadamu kami berserah diri. Dan sesungguhnya kami datang kepadamu dan kepadamu kami akan dikembalikan dan tidak ada daya dan upaya kecuali hanya dengan pertolongan Allah yang maha tinggi lagi maha agung. Ya Allah, Tuhan yang memiliki tali agama yang kukuh dan perintah yang bijak. Aku memohon keamanan di hari pembalasan dan memohon syurga di hari yang kekal bersama-sama hamba-Mu yang muqarrabin yang akan melihat kepada wajah-Mu di mana mereka sentiasa kukuh dan di mana mereka sentiasa rukuk dan sujud kepadamu dan menunaikan segala janji kepadamu. Sesungguhnya Engkaulah Tuhan yang maha mengasihani dan maha pemurah dan Engkau dapat berbuat apa sahaja yang Engkau kehendaki. Bahagian yang ke-9. Subhana man ittasafa bil izzi wa qala bihi subhana man labisa majda wa taqarrama bihi subhana man la yanbari tasbihu illa lahu subhana zil fadli wan ni'am subhana zil qudratil wal karam
Subhanallazi ahsa kulla syai'in bil ilmi. Maksudnya, Maha suci Tuhan yang bersifat dengan kemuliaan dan berkata dengannya. Maha suci Tuhan yang memakai segala keagungan dan bermurah dengannya. Maha suci Tuhan yang tidak layak dipersembahkan tasbih kecuali hanya baginya. Maha suci Tuhan yang memiliki kekuasaan dan kemurahan. Maha suci Tuhan yang menghinggakan segala sesuatu dengan ilmunya. Dan bagian yang ke-10, Allahumma ij'al li nuran fi qalbi wa nuran fi qabri wa nuran fi sam'i wa nuran fi basari wa nuran fi sya'ri wa nuran fi bashari wa nuran fi lahmi wa nuran fi dami wa nuran fi 'izami wa nuran min baini yadayya wa nuran min khalfi wa nuran an yamini wa nuran an shimali wa nuran min fawqi wa nuran min tahti. Allahumma zidni nuran wa a'tini nuran waj'alni nuran birahmatika ya arhamar rahimin. Maksudnya, ya Allah, jadikanlah bagiku nur, cahaya di dalam hatiku, dan nur di kuburku, dan nur pada pendengaranku, dan nur pada penglihatanku, dan nur di rambutku, dan nur pada kulitku, dan nur pada dagingku, dan nur pada darahku, dan nur pada tulangku, dan nur di hadapanku, dan nur di belakangku, dan nur di kananku, dan nur di kiriku, dan nur di atasku, dan nur di bawahku. Ya Allah, tambahkanlah aku nur dan berikanlah kepadaku sebesar-besar nur dengan kemurahan-Mu, ya Allah, Maha Pemurah daripada segala yang pemurah. Kesimpulannya, dalam kehidupan kita pasti akan menghadapi ujian dan cabaran, tak kira ia sukar ataupun senang. Maka kita mesti mempunyai kekuatan untuk menempuhi ujian dalam kehidupan kita dengan sentiasa berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala untuk memohon pertolongan dan kebaikan daripadanya. Rahmat Allah itu sangat luas. Berdoalah dan berharaplah kepadanya yang satu dan tidak berharap selain daripadanya. Penutup, doa adalah senjata bagi orang mukmin. Mereka yang tidak mahu berdoa adalah orang yang sombong dan bongkak. Orang yang tidak mahu berdoa adalah orang yang menolak hakikat kebergantungan kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Doa itu tidak memudaratkan, malah memberi manfaat dan kebaikan kepada setiap manusia. Sekian daripada saya. Terima kasih.